No one on the left. Ya, dia nak bagi kau siapa? Gif. Oh, dia gif. Oh, Zalia tak ada bagi. Then, what you mean? At our base ah, they pushing. Hey, buddy. Oh, ada satu nampak. Nice work. Destroyed our worker tadi. Something mark me. Oh, not tadi. Huh? Oi. Oh, tak lagi tak tadi. Push. Baru mati. Ni dekat. Ni dia aku scan. Nah, umbe ah. Aku dah nampak ni. Okey. Aku ni jom jom bawa tu. Tak mati. Lol. Lol. 8 versus 5. Oh, lu bawa tu. Tak mati. Where's the sniper? Yeah. Ha? Tempat sama juga. Snipe. Agama. Oh. Dekat tu. Oh. Tengok lah. Aduh, tolong kena putin. Hari aku ya. Alah, putin tu. Laju. Nah, putin teri. Oh. Dia putin depan aku. Aku tengah aiming orang lain tadi. Ha, tengok lah. Tolong kita nak kena putin. Cik baik. Dua berdua dah. Tiga orang eh, nak body eh. Dia letak putih cannon lah. Aduh.
Ah, Faizu, dekat engkau dah. Belakang sandbag. Ish. Kau baru duduk itu aja nak. Dia tak tekan dia. Dia tekan respawn tak kena. Ora. Behind pun buat enemy. Aku takut. Apa yang tak putih itu? Aku tak ada tak putih. Tak satu mesti tak putih. Tu pergi ambil yang seorang. Lagi pergi auto oh betul eh Oh, over here. Nice work. Nice. What the fuck? Here. Thank you, thank you. Basta, basta. Basta. Aku minta lagi. Mana tu? Oh dah. Apa? Aku boleh tembak tadi. Dia orang atas tu. Kutang kanan. Sniper kan kutang kanan.
Oh, enemy in the factory. Dia nak factory tu. Dia nak kena tank. I need help. Alamak, where are you? I mean backup. Oh shit. Mana mana kena. Oh, lucu. Give me a hand. Okay, nice. Sorry, I have a give me a hand. Give me a hand. Fact. Oh yeah. Chill that enforcer, man. Come on here, show your head. God damn. Hello. Hello. Help me. Thanks. Oh, okay. You can have my purple heart. Bye. Please get off you. I'm a good nice safe. Come on back. Did they do it? Thanks. Give me a hand. Oh, shit. Thanks. Got it. I mean, I don't know. Nah, did you protect any money? You must stop.